السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب إشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأنقلة من لساني يفقه قولي سبحانك علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah uh, sekali lagi uh, pada minggu ini kita dapat bersama-sama sekali lagi uh, di dalam siaran LMA media secara sembang santai bersama dengan panel jemputan yang sangat istimewa dan sudah lama kita tak dengar cerita daripada beliau yang kita anggap sebagai guru kita di uh, tanah air kita ini tidak lain dan tidak bukan uh, adalah um, Tuan Syekh Fuad bin Syekh Mahmud uh, Assalamualaikum uh, Tuan, sihat ke? Waalaikumsalam semua tak nampak sangat sih ha, saya ha. Ha, kalau, kalau macam mata nampak tengok okay, salah baik, tempat baik. tu pasal ha. tak nampak lah. Ha. Ha. Yeah. Okay. Okay. Alhamdulillah um, di dalam uh, kita berhadapan dengan ujian daripada Allah Subhanahu Wataala kita dan um, melalui media sosial yang telah di, apa, disediakan oleh pihak-pihak dan tentu jadi kita ambil manfaat daripada sumber-sumber uh, medsos -sumber ini untuk manfaat kita semua untuk berkongsi kebaikan-kebaikan yang ada lah um, <coughs> um, Sekali lagi um, kita ucap tahniah juga kepada rakan kolaborasi kita Osam awesome Aceri kerana banyak membantu uh, LMA Media untuk sama-sama kita menjayakan rancangan Uh, live mingguan kita ini. Jadi uh, pada malam ini kita nak kenal siapakah dia yang kita kenali sebagai uh, yang telah diberi nama sebagai Syekh Fuad bin Syekh Mahmud ni. Jadi untuk kita tidak melengahkan masa kita nak berjemput uh, Tuan Guru kita ni untuk memperkenalkan diri dan sebelum itu saya mohon kepada viewer-viewer dan sahabat-sahabat uh, di luar sana untuk like dan uh, Uh, share uh, link ini untuk kita sama-sama ambil manfaat. Okey, untuk tidak membuang masa, kita jemput tuan guru kita untuk uh, bercerita sedikit mengenai biodata diri tuan guru. Silakan, tuan. Uh, tak dengar tadi. Terputus-putus. Okay, kita nak uh, Tuan Guru ceritakan biodata diri Tuan Guru kepada sahabat-sahabat kita. Mungkin ada ada ramai yang yang belum mengenali ni. Uh, siapakah uh, apa watak yang yang paling utama di dalam panahan tradisional di Malaysia ni? Silakan. Ah uh, okay, biodata biodata yang relevan ke kepada mana lah ya? Jadi saya uh, oh, ah, yeah. Ya. Ha. Jadi saya saya uh, mula dikenalkan dengan memanah ni dalam pada tahun lebih kurang tahun 15 a uh, oleh Pak Din uh, nama penuhnya Zaharudin Yaakob Mahidin. Pak Din lebih dikenali sebagai Pak Din di kalangan pemanah kita. Uh, so masa tu Uh, dia bawa Bo SKB SKB Saming SKB kepada Kawan saya dan kawan-kawan saya uh, Jadi Mula pada tu lah pada tu, Mungkin masa tu Yang memiliki Bo tu mungkin adalah 40 orang Itu menurut Pak Denah Tapi yang datang turun Padang tu Ada belas belas orang lah yang datang Jadi selama Masa kita baru dapat Bo tu mula -mula Selama setahun tu kita agak aktif juga Setiap minggu kita berjumpa pada pada hujung minggu uh, lepas pada satu tahun tu tiba-tiba macam senyap semua tidur <laughs> yang, yang tinggal aktif mungkin beberapa orang saja uh, sekali-sekali kita call call isyak uh, call call dan uh, plan, plan, buat planning untuk berjumpa lah untuk untuk uh, berlatih nak cakap itu tu bermain-main bermain panah sama-sama lah jadi uh, yang mula betul-betul aktif tu pada tahun 2007 bila uh, saya dalam satu persimpangan ke kerjaya saya, saya tengah uh, cari peluang pekerjaan sebenarnya, mencari peluang pendapatan lain dari apa yang saya sedang buat ketika itu dan kebetulan pada tahun tu saya berjumpa dengan guru mursyid saya di tempat tinggal dia di Cyprus, di Pulau Cyprus. Kalau tuan-tuan kenal guru mursyid saya namanya Maulana Nasir Muhammad Nazim Al-Haqqani. Dia daripada jalur tarikat Naqsyabandiyah. jadi saya kepada berjalan ke, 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 kawasan sana, ke Damascus tengah ziarah anak-anak saya di sana. Jadi kita singgah jumpa guru saya. Saya cerita saya punya keadaan. Saya kata saya punya pekerjaan ketika tu macam tak tak, tak uh, ada masalah lah. Jadi beliau buat doa untuk saya. Al-Fatihah insyaAllah. Lepas ni uh, you will have a good job. Lebih kurang gitulah. Saya tak ingat kata-kata dia sebenarnya. Dia kata dia doa dengan doa tu dia dia kata insyaAllah lepas ni semua selesai. Jadi daripada tu sebulan dua bulan lepas tu lah terbuka pintu uh, saya buka kelas mana. Uh, jadi saya selalu teringat saat tu lah. Saya ingat ini, ini mesti berkat doa saya guru saya. Pada mula tu saya uh, buka kelas di satu sekolah di KL di Kuala Lumpur. Uh, dan daripada tu setahun lepas tu tertubuh. Uh, kami tubuhkan satu syarikat namanya Leap Program. Uh, daripada satu sekolah tu bertambah dua, bertambah tiga sekolah. Dan, dan tak salah saya, saya dah mula buka kelas kepada publik, kepada orang awam. Di, kita, kami first kali buat kelas dekat Taman Tun Dr. Ma'il di KL. Uh, uh, perkembangannya dah mula daripada buat kelas tu dan juga uh, uh, juga saya punya sebenarnya saya uh, saya mula-mula uh, memanah ni saya buat satu hobi tapi daripada daripada bacaan daripada kita punya uh, kajian pelan, -pelan buat kajian baru kita, baru yang saya tahu baru saya tahu bahawa memanah ni adalah sunnah yang sangat di uh, apa macam mana kata? Uh, sangat dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. mula-mula tak tahu, mula-mula memang tak tahulah. Jadi dah tahu tu jadi kita punya perasaan terhadap amalan memanah ni berubah. Uh, jadi macam best lah. Mac macam wow, macam wah macam Habis tu saya mula belajar mengetahui mengenai uh, apa ni, uh, apa ni sud apa ni bagaimana pandangan uh, dari sud sudut agama uh, mengenai mana ialah melalui satu kitab yang bernama uh, Talhiz, Talhiz terjemah yah ada tadi tuan tuan guru apa ni tuan Aziz ada cakap tadi uh, ada satu kitab yang sekarang ni dah di di Talqis Rimaya apa nama panjang ni saya tak, tak ingat tak boleh tak ingat sekarang tapi dia, sekarang ni ada buku tu dah diterjemahkan ke dalam bahasa Inggeris dan diberi nama Secret Archery. So dalam kitab tu ada dikumpulkan 40 hadis uh, mengenai memanah dan uh, mulai daripada kitab tu dan daripada uh, apa uh, sources yang lain Uh, saya sambil mengajar tu sambil lebih mengenal lah. Ha, uh, macam gitu. Habis tu perkembangannya lebih uh, menjadi bila kita pada tahun 2009. Kami uh, buat keputusan untuk keluar keluar negara untuk untuk pengetahuan dan juga lah untuk kira untuk untuk buat research lah eh untuk lebih belajar lagi mengenai apa yang sedang berlaku di, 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 di dunia luar uh, sejak pada kita keluar tu uh, kita punya learning curve melonjak uh, melonjak dalam, dalam masa yang singkat uh, bila saya cakap kita tu masa tu tak, tak ramai lah ada berapa uh, ada berapa orang eh awal-awal tu ada, ada yang aktif ada dalam bawah 10 orang lah. pada tahun 2009 tu bawah bawah 10 orang yang aktif. lepas tu daripada tu naik kepada bawah 20 orang. selama beberapa tahun gitu. so, sejak kita kita mula ke luar negara tu bila kita balik tu kita mula dapat perhatian media daripada majalah Lepas tu daripada majalah mungkin dapat perhatian daripada TV uh, television tadi kita dapat kita dijemput kepada beberapa program Selamat Pagi Malaysia gitulah ada daripada MHI daripada uh, siapa saya pun tak ingat eh Al ada ada 2 3 channel lah termasuk Al Hijrah a uh, mungkin ada satu lagi jadi uh, daripada situ saya rasa mula uh, apa ni public mula dapat da, da, apa eh? Ya, mengetahui mengenai adanya pemanah tradisional nilah ha, masuk surat khabar juga ha, dari situ dan tiba pula ada social media di ada tiba Facebook saya tak ingat tahu apa Facebook eh ha, bila dah ada Facebook tu melalui Facebook lah mula kita dapat berkembangkan lagi sebenarnya saya cuba pergi saya cuba uh, minta bantuan Cik kami bawa kita punya cerita ni kepada uh, kepada KBS a uh, last kali saya saya jumpa ada KSU di Kementerian Kewangan tak salah uh, tapi uh, dalam kira okay, saya mas, makan masa secara aktif naik turun pejabat tak selama 6 bulan nak cuba Uh, nak cuba ceritakan berapa, berapa, hebatnya benda ni. Saya masa tu memang kita gairah sangatlah macam oh ni benda ni memang uh, satu aktiviti yang mesti semua orang tahu lah kita pasal masa tu kita dah buat mana dah buat mana berkuda jadi macam terlalu seronok mengembangkan ni jadi kita kan kita punya kita punya case ni didengari dan akan mendapat perhatian lah tapi dia orang cakap awak punya perjalanan ni, ni jauh lagi lah. Awak ni kalau kalau, <laughs> kalau awak tak ada apa ni dia, dia dia, dia sebut dia kata orang akan fikir awak shot sendiri. Dia cakap dia cakap macam gitu. Syok. Awak ni macam shot sendiri dia kata. Jadi jadi saya lepas tu buat keputusan ini kita kena buat sendirilah. Memang susah nak dapat <coughs> uh, pasal tu pada, pada peringkat tu tak ramai lagi. Jadi dia tak dia tak akan beri perhatian kepada satu kumpulan yang tak tak ada tak ada numbers kan tak no numbers ha, jadi ha, jadi bila saya rasa kita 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 berkembang melalui banyak ke facebook lah ah ha, facebook saya saya punya page yang pertama saya an ialah sunnah memanah nah ha, masih ada lagi page tu cuma tak aktif ah ha, Lepas tu uh, kita terus keluar negara. Uh, setiap tahun setiap tahun 2009 kita ke Korea. Uh, daripada Korea kita dapat jemputan ke China. lepas itu daripada China pula kita dapat jemputan ke Turki. Lepas pada masa yang sama kita juga uh, bergiat dalam memanah berkuda. So memanah berkuda pun saya daripada di Korea di eh uh, lepas tu dapat jemputan ke Jordan, lepas tu jemputan ke Turki. Jadi daripada aktiviti-aktiviti inilah yang menarik perhatian ah uh, pun uh, tunjukkan cerita kita di Facebook. Itu yang menarik perhatian uh, public lah ya. Ah uh, Dan juga 2000 kot hujung tahun 2000 ketika saya first jumpa dengan saudara Akmal, Akmal Dahlan. Uh, dan kemudian tahun 2013 ya. 2013 Akmal tubuhkan pertama tak salah. 2013 ya. Kalau Aziz uh, ingat. melalui saudara Akmal ni ada tu titik perkembangan yang barulah pasal dan uh, selalulah ada dengan dia punya background, dia punya uh, apa uh, dan juga dia punya apa nama proses uh, yang dia ada. Jadi dari situ pun uh, satu lagi channel perkembangan, perkembangan mana tradisional di, di Malaysia lah uh, dan. Uh, kita seterusnya mungkin tuan tahu kot uh, dan macam sekarang ni pengembangan tu dah macam secara otomatik ya uh, uh, saya dah rasa macam tak perlu nak di promosi sangat pun memang benda ni sederhana. macam the ball is rolling lah uh, jadi uh, hmm. dan, dan saya rasa mungkin kita punya perkembangan dah melebihi Uh, perkembangan menak moden saya rasa kalau di Malaysia ni lah sekurang-kurangnya kalau nak bandingkan dengan perhatian uh, daripada yalah uh, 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 minat kalau bandingkan minat orang dengan bandingkan minat menak moden dengan menak tradisional saya rasa di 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 kalau apa ni di uh, community menak moden dia punya perkembangan ni Melonjak secara melonjak ha. Ha, dan juga hmm. Pekat, uh, kan kan. ha? macam orang cakap orang kata meletup tu betul lah meletup dan perkara ni juga saya lihat berlaku di di Indonesia di Turki uh, kalau, kalau nak kita nak cerita pasal negara-negara Islam lah eh Indonesia, Turki uh, itu yang, yang, sangat sangat ketara lah lain-lain tempat tu tak berapa banyak sangat lah dia punya, dia punya uh, community dia tak sebesar di, di tiga negara ni uh, dan juga dia uh, sebab dia saya rasa antara lain sebabnya ialah di Malaysia, Indonesia, Turki ada program-program national, ada program-program untuk mengembangkan uh, Bermanataj ini secara nasional. Banyak negara dia buat secara kecil-kecilan saja. maknanya dia setakat peringkat club. Dia buat club itu je. Dia tak ada terfikir hmm. uh, uh, dia nak buat national program. So, in fact, so masa saya di Korea, bila saya sebut perkara ni kepada kawan-kawan, kawan tengok saya macam hmm, apa you? <laughs> macam dia macam pelik lah bila saya cerita. Saya nak pasal saya, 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 saya fikirkan benda ni dari sudut sunnah. Jadi kawan-kawan uh, kebanyakannya bukan bukan orang Islam. Uh, jadi uh, orang punya pengamal setakat tu je lah. Setakat kelab uh, dia tak ada terfikir nak jadikan sebagai national program. Uh, jadi di Malaysia, Indonesia, uh, di Turki juga. Di Turki kira pihak kerajaan dah mengambil alih, alih mengenai melalui satu yayasan uh, yang namanya hmm. Opcula Vakfa, yayasan Uh, yang asalnya ditubuhkan oleh Sultan Muhammad Fatih. Uh, jadi melalui uh, apa ni bantuan-bantuan macam itu, jadi itu yang perkembangannya sangat uh, ni lah sangat sangat menjadi lah. Ya. Yeah. Ikon gitulah dia punya background lah. Uh, yeah. Subhanallah. Daripada tahun 2000 sekarang ni dah dah nak habis 2021 dah. 20 tahun lebih ya. Lah. 20 tahun lebih dengan ya, ya, seorang kurang. Allah dalam mematabakkan apa nama antara yang permainan yang paling mana Rasulullah angkat dah. mana yang dalam suka manah ni Rasulullah sebut dia paling suka dan juga berkuda dia suka <coughs> maknanya kalau kita tengok kita dengar tadi daripada tahun 2000 sebagai hobi dengan guru manah berkuda kita uh, Pak Din. Aa, lebih mesra sebagai Pak Din kan. Memang saya pun dulu mula-mula belajar mana berguda pun dengan Pak Din. Aa, tahun 2000 saya tak ingat 2013, 2014 macam tu. 2014 rasanya tak, tak silap. Di Terengganu aa, dengan Pak Din. Lama tak jumpa dengan Pak Din ni. Dan saya percaya anak-anak um, kepada uh, tuan guru pun ada juga yang memanah, kan, yang berjaya mencipta nama di peringkat. Uh, antarabangsa. Boleh boleh ceritakan daripada enam orang ni, enam orang semua kan anak kan? Ah ya. Yeah. Enam uh, orang. Boleh ceritakan 3 lelaki, 3. Uh, macam mana? 4. Siapa yang terlibat dalam manah ni? Eh uh, mula-mula sekali yang terlibat anak, -anak saya yang bongsu, Ahmad. Mungkin dia oh, sebab uh, sebab dia bongsu jadi dia yang lain. Uh, Dah, dah mula tertarik dengan Macam-macam tarikan dunia kan Jadi drama masa tu dia kecil lagi Dia mula uh, 4 tahun 4 tahun lah dia mula start Start mana dekat belakang rumah Main-main Jadi hmm. dia uh, Dia ikut mana kita pergi Jadi tu je lah yang mm -hmm. dia tahu kan <laughs> Jadi mm -hmm. <laughs> Jadi tak ada gangguan apa-apa <laughs> Jadi dia punya permainan tu je lah Jadi dia E uh, jadi in fact masa saya mulakan program saya di sekolah di pada tahun 2007 tu secara a uh, tak langsung dia dia jadi pemenang yang terbaiklah kat sekolah tu. Lepas tu a hmm. uh, in fact daripada apa yang kita kita apa lihat daripada perkembangan dengan Abdul Rahman tu itu ya tertubuh tubuhnya lead program tu yang saya sebut tadi. a hmm. uh, di program maksudnya learning archery through play um, belajar melalui permainan jadi pasal kita tengok Abdul Rahman dia, dia berkembang dia, dia jadi dia sampai tahap apa yang dicapai tu ialah melalui permainan jadi itu yang kita dapat hmm. inspirasi untuk tubuhkan program uh, sebegitulah jadi Abdul Rahman hmm. dia dia hmm. pun bila dia, dia berkembang kita tak ganggu dia sangat dan maksudnya tak ganggu dari segi dia punya perkembangan teknik. Kita cuma jaga dia punya keselamatan. Uh, dan sebab kita tengok dia ada sesuatu yang uh, yang apa semula jadi semula jadi dia ada teknik dia yang nampak yang cantik selalu bagi saya kalau teknik tu betul dia mesti teknik so, dalam seni bela diri ni kalau You, yang betul tu memang dia punya ada dia punya beauty dia punya seni dia tu ha lah. uh. so jadi uh, nah, ada bakat ada nah, bakat semula jadi semula jadi ha uh. jadi uh, dan, dan dan terbukti bila kita mula keluar ke, ke Korea uh, pada tahun pertama kita pergi tu dia orang masih belum ada kategori untuk kanak-kanak jadi dimain hmm. sekali dengan dewasa lah uh, dia hmm. dan masa tu saya bawa Abdul Rahman dengan kalau kenal uh, Mika Irfan, Mika Irfan dia sekarang hmm. ikhij dalam menabuh kuda. Uh, hmm. Jadi uh, kita memang menarik perhatian peserta-peserta uh, lain lah sebab tak ramai budak-budak, ada budak ada juga yang bawa anak-anak orang, tapi Abdul Rahman dengan Mika memang outstanding. Kita tahun tu pun kita menang apa ya? Anugerah untuk apa tak ingat. Adalah sebab sebab ada attraction. <tid> tak ingat. Saya tak ingat apa yang kita menang tahun kita pergi tahun pertama tu ada men menang bukan menang uh, dalam pertandingan lah menang dalam <tid> sebagai apa ke? ya, tahun pertama kita menang apa? Ni tanya balik KPMM. Mem yang tahun 2009 ah uh, most oh uh, most popular award eh apa ya eh popular most popular award মানে ah ah award untuk yang paling popular lah popular most popular award ah uh. jadi Uh, pada tahun ke berikutnya baru nampak uh, terbuktilah uh, Abdul Rahman punya uh, bakat semula jadi tu uh, terserlah dan dia mula menang uh, pingat emas sejak tahun 2010 selama 5 tahun. Ada satu tahun tu dia dapat uh, dapat pingat uh, apa dapat Silver kedua sebab dia orang masukkan seorang budak umur 16 tahun dalam grup kanak-kanak. Jadi hmm. yang budak 16 tahun tu menang lah. Sepatutnya uh, 16 hmm. tahun dah masuk kategori tak boleh masuk budak-budak. Jadi uh, tahun satu-tahun tu dia miss lah goal tu. Dan uh, sampai dia capai dia masuk umur 16. Dia dah tak boleh masuk kategori kanak-kanak lagi. Tapi... Hmm. Di Turki, ada satu pertandingan tu Dia dah masuk peringkat dewasa tapi still dia, dia dapat Dapat satu, dalam satu kategori tu dia dapat tempat ketiga Dia dengan dewasa tapi dia dapat nombor ketiga dalam kategori Jarak 90 tak salah, 90 meter ha, jadi uh, aa masa, masa Abdul Rahman aktif tu memang dia ni lah dia Aa uh, apa namanya Uh, dia ada dia punya skill tersendiri dia lah uh, Tapi sekarang Abdul Rahman dah, hmm. dah, dah Dah sibuk dengan dia masih belajar uh, Jadi dah, dah dah keluar luar pada arena pertandingan lah sekarang ni uh, hmm. Jadi uh, kemudian dia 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 yang Kemudian lepas tu baru abang-abang dia Ya yeah? Berjaya yeah. mencipta nama cukup besar Abdul Rahman berjaya cipta sebuah nama cukup besar. Tapi kita cuba kita cuba ambil kesempatan tu untuk mempromosi menari tradisional dengan mengkedepankan hmm. tu kepada media, kepada surat khabar tapi tak tak di tak tak diberi perhatian. jadi terlepas gitu ajalah. Ah kita kita gunakan kita punya Aktiviti-aktiviti -akti keluar negara ke Atau dapat apa-apa Kita -apa, gunakan tu untuk menarik perhatian lah ha, Tapi yang Kemenangan-kemenangan hmm. uh, Abdul Rahman tu Tak tak diberi perhatian pada masa ketika tu lah hmm. uh, Jadi yeah, yeah. Sayang. Uh, sayang lah kan uh, Cuma hari-hari ni hmm. Alhamdulillah yeah. Apa yang dah berlaku sejak 2-3 tahun lepas Atau lebih uh, mungkin 5 tahun lepas lah Dah mula dah dapat media attention kan Uh, betul uh, hmm. dalam mana berkuda mana uh, dan juga food archery contohnya yang ter yang terkini sekali uh, yang macam fate ko uh, dalam apa tu pertanian mana berkuda di Korea dah dapat attention lah alhamdulillah lah uh, tu hmm. sangat baiklah lah uh, jadi maknanya abang dia abang dia, dia berdaman, kemudian lah. Uh, adik, abang abang dia tengok adik dia asyik Ya. Yeah. Abang dia ada ada dengan Rauf lah. Abang dia dengan Rauf tengok adik dia asyik menang ni jealous lah kan. Jadi dia orang pun oh dia nak masuk. <laughs> Kalau tak <laughs> dia buat dek je kan buat tak tahu. So bila tengok Abdul Rahman tiap tahun dapat menang gol ni dia orang jealous. <laughs> hmm. Adalah lawak lah. <laughs> Tapi memang sekarang jadi Abdul, Abdul Rauf dengan Adil sekarang dah aktif sebagai coach jugalah. Uh, sejak beberapa tahun yang lalu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hebat rupanya sejarah anak bongsu mula kan. Daripada ikut-ikut ayah apa pergi sana pergi sini mana. Jadi tak tak ada kerja lain. Jadi kita turut serta mana. Lepas tu dia bakat tu nak kata semua yeah. mula jadi pun tidak. Ya, dia dah tengok hari-hari kan. Dia tengok hari-hari sistem tu apa yang kita apa yang kita ajar dia punya insting tu hadir dan dia boleh mampu buat sendiri. Rupanya besar betul sejarah dia. Lima tahun tu tu dapat gold medal kan. Bahan memang hebat. Yeah. Uh, sekarang yeah, ni so. nak cari, uh, nak nak cari dia panggil undisputed champion macam ni memang susah. Uh, memang susah. Tahun ni dapat, tahun depan tak tentu lagi dapat. Uh. Yeah. Tapi sekarang ni dia tengah belajar kan, Abdul Rahman. InsyaAllah mungkin apa, habis belajar dia boleh aktif uh, balik. Yeah, uh, dalam belajar lah. lah, masih mengaji. Mungkin kita boleh, boleh cipta apa, uh, lagi satu sejarah, sejarah baru lah mungkin akan dapat uh, attention daripada pihak-pihak berwajib uh, untuk kita bawa pandangan tradisional ni kepada satu tahap yang sebenar lah. Uh, sebabnya pandangan tradisional ni sebenarnya boleh consider sebagai high end lah sebab tak ada alat bantu. Tak ada alat bantu untuk kita aim apa semua. Uh, semuanya much depend dari atas skill kita. Betul eh tuan guru? Okay, ni kita nak kita nak kita tertarik pada satu nama ni, seni lontaran tepat ni. Ah uh, bila tercetus idea ni nak nak bagi satu yeah, nama betul. ni ah uh, yang um, saya tengok um, ni memang I, memang saya tertarik. Yeah. Bagi saya di uh, Malaysia dalam suku Macam mana tadi tak, line tak berapa jelas? Okey, uh, saya tengok pada pada nama seni lontaran tepat. Uh, saya tertarik ni pada nama seni lontaran tepat ni. Nah, lama betul saya follow ni. Macam mana boleh tercetus nak bagi satu nama seni lontaran tepat ni? Uh, mesti ada satu rahsia ni. Uh, sebenarnya lead program uh, saya serahkan kepada anak-anak saya, Adil dan Ra'uf jadi selepas dah, dah mm -hmm. diambil oleh adil, adil dan Ra'uf jadi saya tubuhkan satu uh, satu, satu idea baru lah, uh, jadi uh, ya, jadi itu yang timbulnya seni lontaran tepat tu saya, uh, kenapa saya gunakan perkataan seni lontaran tepat tu sebab yang saya faham uh, memanah itu ialah satu lontaran uh, perkataan panah dengan perkataan lontar tu kita boleh uh, bukan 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 panah uh, tembak tembak uh, kalau kita cakap tembak atau shoot shoot kata kita kalau dalam bahasa Inggeris kita kata menembak maksudnya dalam bahasa Inggeris shoot dengan throw ada beza true dengan ada beza ah uh, tu kita akan bayang satu pergerakan yang ada traject trajectory hmm. dia hmm. apa kan trajectory uh, kalau shoot tu kita bayangkan satu garisan lurus ah uh, jadi uh, dan uh, saya rasa mana-mana pen pen pemanas dia maklum bahawa bila kita panah tu bila arrow tu keluar pada busur, dia, dia, dia memang tak pergi straight. Dia pergi dalam satu trajectory. Walaupun kita nampak dia pergi straight dalam jarak dekat tu nampak macam pergi straight. Tapi sebenarnya still dia ada uh, trajectory dia lah. Uh, jadi hmm. tu yang saya gunakan perkataan lontar tu. Dan hmm. uh, itu adalah satu seni lah. Ya. Uh, lontaran yang, yang berseni dan kita nak hmm. lontaran tu tepat. Itu jadi seni lontaran tepat dan uh -huh. uh, dan juga uh, sebab uh, lontaran uh, macam baga mana kita boleh sampai lontaran pada jarak yang sangat jauh tapi still berdapat boost air macam uh, mana kita boleh uh, kalau kita tengok movie-movie movie movie tanpa gunakan Uh, lebih ber, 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 lebih bergantung kepada komputer-komputer yang ada dalam kita diri kita tu uh, bukan bergantung kepada uh, apa nama dia uh, kadang-kadang kalau kita tak tak pakai gadget pun tapi orang gunakan garisan-garisan pada busur, dia buat tanda-tanda mm hmm Ha macam mana kita pasal rumah macam mana kita nak ha, nak cungkil nak nak apa tu apa nak dan ha, apa apa, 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 uh, apa yang ada dalam diri kita tu supaya pada jarak jauh pun kita boleh dapat ni. Ha itu yang nak dicapaikan. Ha itu itulah itu itu pun matlamat saya sendiri yang saya sendiri belum polish lah ha, tapi itu dia punya idea lah. Kita lebih kurang gitulah. Hmm. <coughs> saya pun bila bila kita dengar anak-anak buah pun kita kata dalam manah ni memang kita sebut seni sebab seni ni kita kena buat uh, hampir setiap hari kita kena buat selalu kena buat ada latih tu bi apa semua kalau kita tinggal seni ni dia akan berkagak memang dia kena buat kena buat ada latih tu bi apa semua ha, itu yang saya memang saya tertarik sangat dengan seni lontaran tepat Dulu uh, bila Abdul Rahman ni masih kecil kita biasa tengok video-video uh, uh, apa Abdul Rahman mana dan saya pernah tengok dia mana across tanah semua dan kita cukup tertarik dengan cara Abdul Rahman tarik uh, string tu dan dia anchor apa semua memang memang cukup cantik macam tuan guru sebut ni uh, cantik dia punya body form cantik dia pun cantik cara dia tarik dia dia pinch saya tengok macam dia pinch bukan dia hook Uh, uh, dia punya tam tu saya tengok seolah dia pinch uh, string yeah. tu dia tarik bila dia release uh, arrow tu kita nampak lembut flow dia lepas tu hit memang cantik walaupun across nasib <laughs> tak terjub kita tengok uh, dah lama saya tak tengok dia uh, dia di. di, dia tak dia tak ada anchor hmm, hmm, hmm. Kembangan tak tahu pasal anchor point, tapi dulu kalau tengok Abdul Rahman dia ada floating anchor point, jadi dia dia memang uh -huh. banyak gunakan dia punya dalaman. Ah, ha, nadiyah, dia dia boleh tu yang kita kalah lah dulu pada awal dulu tengok kalau dia challenge dengan dengan dewasa pun, kalau jarak jauh dia mungkin kali pertama tak kena, tapi sekali dua lepas tu dia dah tahu dah, dia dah boleh dia hmm. dah cepat dia dapat. Ah, ha, jadi itu pun pada awal pada masa dekat Korea pun kita kita pergi kita pergi sama dengan dia dia lagi hebat pada kita dia boleh tembak 60 dia boleh timbak 90 ah uh, jadi yang saya saya yang saya observe uh, sebenarnya kerana dia mungkin boleh melebihi kita Haji uh, Rahman sebab kadang-kadang kita kalau berlatih dengan anak kita kita berlatih pada jarak yang sama Uh, katalah tuan belajar uh, shoot dengan anak eh. Uh, jarak mungkin kita shoot 30 meter. Kita tejut te shoot 30 dia pun shoot 30. Ah uh, dia gunakan busur yang lebih rendah poundage-nya. Tapi still dia boleh kena. Sebab boleh dia, dia dia punya skill lontaran tu ah huh, tu yang pandang balik perkataan lontaran tu. Dia punya skill lontaran tu makin lama makin hebat dibandingkan kita kita gunakan busur kuat lebih tinggi poundage jadi kita punya panahan tak selontak tak seberapa lontaran dia lebih kurang daripada anak-anak kita tu anak-anak kita punya memang nampak dia, dia pergi dia, dia pergi lontar tapi kita punya pergi straight jadi dia akan <laughs> uh, apa nama dia dia akan uh, menguasai skill lontaran tu lagi cepat pada kita uh, jadi itu ah itu itulah satu itu lagi satu point mengenai lontar Uh, macam pasal kalau, kalau kita shoot 90 pada kebiasaannya lah Kalau kita kena busur-busur Antara poundage 40-50 Memang lontaran Memang dia kena pergi gitu Kan uh, mm -hmm. Dia bukan pergi straight Macam kita tembak Kita shoot 18 meter kan Itu yang mm. uh, Itu lebih uh, Maknanya anak-anak uh, yang Shoot 30 meter Dengan bandingan kita yang tembak plastik tu anak-anak tu lagi hebatlah sebenarnya. sebenarnya. Anak-anak yang dia guna teknik lontaran banding dengan kita guna yang busu 50 pound tembak tu terus pergi straight je. Ha, yang guna poundage 20 pound tu lagi hebat daripada yang guna 40 pound. Gitu. Ha. Hmm, betul. Itu, ha, itu pun yeah. yang lebih tepat hmm. mengenai lontar, seni lontaran sebab tu lah. <laughs> itu dia, <laughs> itu dia betul. lebih Uh, lebih menjawab soalan awal tadi. Betul. Uh -huh. uh, memang nak kena drag uh, ke bahagian video Abdul Auz Syuk ha sempat lontaran tu. Ni ramai yang bagi salam ni pada tuan guru uh -huh. ni walik ada apa semua ada abang Aladin kita daripada Terengganu uh, bentara alam bagi salam Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi tuan guru. Ha. Okey, um kita okay. tengok uh, tuan guru ni dengan dengan vebo ah ha, dengan vebo iaitu daripada master Peter Boga memang tak boleh dipisahkan memang tak ada orang lain kalau sebut vebo ah uh, tak nampak orang lain dah dekat Malaysia akan nampak uh, tuan guru kita apa sejarah ni ah uh, vebo <coughs> ni dengan dengan uh, tuan guru kita boleh cerita tak? mungkin ramai nak tahu ni sejarah uh, istimewa ni dengan master Peter Boga silakan Uh, okay, Bebo Bebo tu bukan bukanlah sah, itu apa ni uh, yelah, saya pasti semua tahu ada banyak jenama-jenama dalam Bebo ni ada salah satu di jenama, uh, dan cuma dalam di antara arena pertandingan Bebo ni terkenal sebab Dah memang antara jenama uh, digunakan oleh uh, jago-jago Uh, tapi ada juga jenama-jenama lain lah Jadi uh, uh, Tapi uh, ceritanya uh, Saya Mula uh, Masakan Vebo ni uh, Saya punya perhubungan dengan Kenalan saya Peter dan isteri dia Valeria Peter Dan uh, hmm. saya mula Kenal mereka Pada tahun pertama saya ke Korea Tahun 2009 tu lah Tahun 2009, mereka antara kawan-kawan hmm. baru yang terus kita jumpa, terus kita klik lah Kita, mem orang baik-baik kan, dia memang antara kawan-kawan saya hmm. yang sangat baik uh, Dia dan ada beberapa lagi lah yang setiap tahun kita jumpa memang kita sampai sekarang lah Masih merindui nak jumpa-jumpa lagi lah Macam, -macam mana-mana kat Malaysia semua nak jumpa member-member hmm. ni dah PKP dah lama kan tak dapat jumpa So ah uh, daripada tahun tu ah uh, baik dan mereka dah mula membantu saya dalam uh, memberi idea-idea mengenai uh, uh, apa nama dia macam mana nak buat nak organize club ke apa nak buat event macam mana ke apa hmm. dan juga sebenarnya hmm. dia orang juga kalau nak dengar kita, kalau tuan biasa kan dekat Malaysia ni orang guna uh, lafaz Allah Bismillah Allahu Hak mm -hmm. macam dia mereka memanah kan mm -hmm. ok mm -hmm, betul. itu itu mula dari, dia punya inspirasi tu mula daripada Velia uh, Velia Raboga mm hmm. sebab Uh, Peter dan Dani, orang punya aktiviti dalam uh, dalam sukan memanah ni. Orang dulu uh, sangat aktif keluar keluar ke kawasan buat demonstrasi uh, di mana mana lah di Slovakia sampai ke Hungary sebab ada orang punya mm -hmm. persatuan namanya mm. apa ya historical lebih kurang ada kena mengena dengan historical club. Orang nak uh, mempromosi sejarah bukan sahaja memanas... tapi sejarah mereka. Mm. Jadi orang pergi sana sini uh, sekurang kurangnya dua minggu sekali orang akan keluar orang dengan diorang punya tim buat demo. Jadi orang dan demo Dua orang punya demo Dia punya format tu sangat menarik. Ha, susah sikit nak cari dekat YouTube pasal dia punya nama tu dalam bahasa orang. Ha, tapi dua orang punya demo tu sangat menarik dan jadi saya tunjuk saya punya demo. Saya tunjuklah saya dengan budak-budak buat demo. Jadi dia masa dulu asal ni saya bila buat demo, bila buat formation, formation. Saya gunakan Contohnya Saya pun tak ingat apa yang saya guna tapi saya guna saya guna satu saya guna whistle whistle saya, setiap langkah tu saya bagi pakai whistle. Jadi bila vari dia cakap dia kata, no don't, don't use whistle. Whistle ni macam timing dia tu macam mengejut, dia cakap mengejut dan hmm. words. Ibu gunakan perkataan. Kalau bila you guna perkataan uh, orang dah tahu dia berkata pergerakan yang selanjutnya oh kalau gitu baik kita gunakan zikir-zikir uh, kan uh, kita guna zikir kita uh, seperti juga, juga, dalam buku kitab uh, Telkis itu memang, memang ada sebut Jadi uh, Dina Ali uh, dia memanah tu dia ada kan, Bismillahirrahmanirrahim uh, ataupun ada yang sahabat lain guna fikiran yang lain pula saya rasa lain kalangan pemanah um, Turki punya Okay, lain tuan guru kita ada problem sikit. Okay. okay untuk sahabat-sahabat semua mungkin boleh uh, tengok perkembangan uh, daripada uh, tuan guru kita dalam page beliau seni lontaran tepat dan katanya sunnah. Memanah satu lagi dalam sunnah memanah. Um, <coughs> Daripada ni, perkongsian-perkongsian uh, yang Tuan Guru kita ada share. Lah. Berkenaan dengan video-video dalam uh, Asia Seni Lontaran Tepat. Dan ada berkenaan dengan kitab. Apa, -apa semua. Ini okay, sekarang ni lain Tuan Guru kita ada terputus. Mungkin lagi ya, Tuan Guru kita akan cuba masuk balik lah. Okay. Dan saya tertarik uh, satu lagi yang uh, saya jumpa dalam um, uh, seni lontaran tepat, uh, kitab kitab Al-His Irisailat Irumat. Uh, tak tahulah betul ke salah saya sebut ni. Uh, ni berkenaan buku ni telah diterjemahkan ke dalam bahasa Inggeris dengan tajuk Sacred Archery. Uh, kalau mengikut tuan guru kita buku ni dia ada dia ada 5 chapter katanya sekarang ni telah di uh, alih bahasa kepada bahasa Inggeris uh, dan telah dipublish baru sahaja 2 chapter. Uh, menarik ni teknik memanah Osmaniyah. Ah uh, teknik memanah Uthmaniyah uh, ni uh, kita di dapat makluman daripada Rakan kolaborasi kita ni, Osam awesome Achri ni... Uh, ...katanya lain... Uh, ...Tuan Guru kita ni ada satu bar je. Maklumlah... Uh, ...Tuan Guru bar ada di janda baik... Uh, ...dan mungkin ada gangguan lah. Ada gangguan lain. Uh, InsyaAllah kita akan cuba tengok macam mana. Uh, boleh lagi ke... Uh, ...Tuan Guru kita ni join kita malam ni. Hmm. Dan uh, sayang sekali. Dan kita tengok... Um, <coughs> kalau dekat Malaysia ni biasanya uh, saya daripada mula-mula manah dulu kalau dekat Kelantan ni bila kita sebut busur um, design Turkish V V ni memang jadi rebutan ramai lah uh, pada time tu tahun 2013 2014 dekat Kelantan ni hanya beberapa orang saja yang pakai busur V termasuk uh, saya time, time tu 2013 2014 belum dapat lagi miliki busur V dalam dia tahun 2015 ataupun 2016 uh, baru lagi kita dapat beli sebuah busur V daripada sahabat kita daripada KL eh, saya tak ingat nama apa Syazhan apa uh, saya beli daripada dia dan alhamdulillah uh, busu tersebut zaujah saya uh, dan telah berjaya mendapat uh, beberapa kejayaan dan saya percaya sehingga kini busu tu masih ada lagi dan telah berpindah tangan kepada seorang abang Allah di Sungai Petani. Dan daripada rentetan daripada tu, um, banyak bobo veil -bo yang telah yang telah kita beli yang telah kita beli daripada tuan guru kita ni um, antaranya um, a veil decorated veil. Decorated veil ni sangat cantik. Uh, kalau tak silap saya harganya berbeza RM200 daripada um, daripada harga harga yang biasa tu. Kalau kata dulu harganya RM1,400 uh, uh, bermakna uh, busur uh, busur decorated V tu harganya kalau tak silap RM1,600 dan SDI telah beli dua unit decorated TV daripada tuang tuan guru kita ah uh, telah dimasukkan busur daripada bitaboga ni dengan design ruggard uh, dan kita pun telah beli beberapa unit desain uh, design dan sehingga masih elok dan telah dipakai secara secara berterusan lah uh, antara busur yang dari segi reliability tu uh, dan dari segi kualiti Alhamdulillah sampai sekarang masih masih elok. Jadi sebenarnya kita nak minta tuan guru kita tadi komen sikit berkenaan dengan kitab ni ah ha, yang ada lima chapter ni apa semua. Dan kita nak dengar juga berkenaan dengan Assyrian design bo ha, kita tengok menarik ni. <tuh> dan kita boleh uh, dengar hubungan ni dengan Master Peter Boga dan Valeria ni uh, wife pada Master Peter bergabung ni daripada tahun 2009 lagi. Ha, uh, di ikut ceritanya di Korea. Uh, pertemuan mereka di Korea. Hmm. Pertemuan di Korea dan daripada situ uh, mereka terus berhubung lah sehingga ke hari ini. Uh, berhubung sehingga, sehingga ke hari ini. Dan hak untuk pengedaran busur uh, V ini kalau di Malaysia hanya melalui, uh, tuan guru kita lah. uh, hanya melalui tuan guru kita lah. Uh, hanya melalui tuan guru kita. dan uh, mereka akan menyediakan satu sijil kepada siapa-siapa yang uh, membeli busur daripada a uh, Chef Fuad uh, seni lontaran tepat ni uh, mereka akan uh, berikan satu sijil dan jika ada sebarang kerosakan a uh, kalau tak silap saya, ada tempoh 6 bulan. Mereka akan nak uh, uh, buat inspection dan ganti yang baru. Biasanya akan dapat ganti yang baru. Semua uh, ambil masa sedikit lah. Atau tak luk kepada uh, stok yang ada. <coughs> um, masih ada sedikit masalah di pihak tuan guru kita. Okey, sekejap ya. Hmm. Ada okey ni kamu itu okay. <coughs> okay, tuan-tuan harap kita ada sedikit masa lagi di uh, mana saya rasa ada gangguan gangguan lain di janda baik uh, Tuan Guru kita tengah tengah duk cuba untuk untuk sambung balik dengan naik kita. Ini sahabat kita ni Syamil ni tengah, tengah adjust. Okay, jika ada soalan-soalan sahabat-sahabat boleh boleh terus uh, tanya. Untuk kita apa yang saya boleh jawab saya cuba jawab. Okey, ada mana ni? Ada soalan ni, ada soalan. Ya, saya cuba tengok saya pun. Hmm. guru kita kata kamera masih gelap. Sekejap, saya tengah duduk kodek-kodek soalan ni sekejap ya tuan-tuan. Okay, daripada tahun kita tengok tadi, daripada tahun 2007 ah, Tuan Guru kita dah mula aktif mana ni 2007 dan selepas itu aa, mereka dengan perbanjak sendiri apa semua telah pergi ke luar negara untuk menyertai pertandingan-pertandingan dan aa, membawa anak bongsu Abdul Rahman apa semua untuk Menyertai pertandingan-pertandingan dan diceritakan 5 tahun berturut-turut dapat ingat emas. Ingat emas di peringkat antarabangsa. Hmm. Sayang tak dapat liputan meluas. Hmm. Dan katanya daripada 2009 pada saat itu. Uh, mereka saya pernah tengok ada beberapa video perkongsian ada tuan guru uh, memandang secara berformasi dan dahulunya ada menggunakan whistle katanya pada tahun 2009 tu uh, Master Peter dengan Valeria kata daripada penggunaan whistle tukar daripada penggunaan uh, uh, perkataan arahan-arahan arahan dalam bentuk perkataan jadi kita nak dengar ni yang Ha, kita nak dengar pasal tu, pasal perkataan kata apa yang digunakan. Ha, katanya bermulanya Bismillah Allahu Akhu ha, daripada inspirasi um, pertemuan dengan Master Peter Boga dengan uh, Valeria di Korea. Dan saya uh, percaya lain pun mungkin, mungkin ada masalah lagi ni. Uh, Okey, tak apalah. Uh, lain, lain pun masih lagi uh, tak tabir lagi di tempat di tempat di tempat tuan guru kita katanya suara dengar Mungkin ada masalah lain lah. Ada masalah. masalah Alhamdulillah. Ha, hari ni. Sekejap saja keluar video. Okey. Macam mana ni? Balik. Alhamdulillah dah dengar Betul. lah suara. Tapi dia gambar macam gambar terlalu enlarge. Tak nampak pula. Tak keluar. Kami dah dapat dah video. Video dengan suara dah dengar. Balik. Video dengan suara dah dengar. Macam ni. Macam ni eh? Okay. Ah, okay. okay, okay. ah Okay, Alhamdulillah. Alhamdulillah. ah Alhamdulillah. Ni kita tengok soalan-soalan ni. Mungkin ada soalan ni ada daripada uh, Teka Shimaka Kamarudin Uh, satu bismillah Allahu Hak, Allahu akbar. Uh. Minta ulang yang zikir memanah tu. Ha. Uh. Rasanya bismillah Allahu akbar uh. Bismillah Allahu akbar Nampak tuan Kamarudin. Uh. Okey. Ani ha, ada yang okay, bertanya ni salam tuan boleh tak tuan komen uh, apa ni tuan komen berkenaan dan hubungan bersama uh, tak nampak pula saya ni okay, ah uh, kita kita nak dengar dengan perkataan macam mana tu yang ditukarkan tadi daripada whistle Uh, ditukarkan kepada perkataan pekata dalam bentuk uh, Perkataan yang macam mana tu. Uh, Okay uh, Ini pasal dah tukar kepada HP Jadi ada technical problem sikit Tapi okay Itu uh, ceritanya gitulah uh, Asalnya Bila saya tunjukkan video saya kepada uh, Valeria Dia cakap uh, Saya sebut Valeria sebab uh, Biasanya kita punya kita punya perbualan antara saya, Peter dengan Valeria banyak Valeria yang bercakap sebab Peter dia kurang sikit dia punya bahasa Inggeris dia tapi hmm. da, dari tahun ke tahun, dari tahun ke setahun aa, mula dia punya bahasa Inggeris hmm. dia aa, bertambah baik lah tapi most, kebanyakan masa yang berhubungan saya ialah melalui Valeria jadi aa, jadi dia kata gunakan, jangan guna whistle tapi gunakan untuk bagi arahan tu gunakan perkataan. Jadi saya a uh, diilhamkan kita elok kita gunakan zikir. Tu yang datangnya kita kita gunakan zikir bismillah Allahu hak. Ah uh, dan a uh, ya yeah, dari situlah mula a uh, saya rasa daripada daripada zikir tu dah digunakan sampai ke Indonesia saya rasa. Uh, ah asal usul asal usulnya itulah daripada tu daripada uh, nasihat daripada kawan kita dari Slovakia tu <laughs> uh, daripada tu, tu berkembang idea tu lah uh, jadi hmm. jadi okay tadi tu, itu cerita tu, tu tersimpang tadi tuan tanya tanya mengenai V kan jadi ada tahun-tahun hmm. berikutnya uh, mereka tanya saya lah sama ada saya berminat untuk uh, memasakkan busur-busur daripada sana dan uh, hmm. antara jenama-jenama yang mula-mula dulu termasuk cruiser uh, hmm. tapi akhirnya kita uh, kita apa nama dia uh, buat keputusan untuk fokus kepada V saja sebab di, di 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 Hungary ada pada ketika lah sekarang ni mungkin dah lebih. Pada ketika itu ada 44 uh, pembuat busur yang aktif. Ada 44 yang dah ada antara mereka yang orang lama. Termasuk juga Mr. Hmm. V. Mr. V masa saya mula dulu ketika itu dia dah ada lebih kurang 16 tahun pengalaman. Itu tahun 16. 2000. Mungkin tu tu dia bila dia beritahu saya tu mungkin tahun 2014 tahun 2015. Jadi sekarang dah jadi hmm. dah 20 lebih 20 tahun lah pengalaman dalam sebagai seorang pembuat busur. Jadi um, dan dia mula berkecimpung membuat busur ni sejak umur dia belasan tahun. Uh, lebih kurang gitulah ceritanya. Jadi uh, uh, itulah dia punya sejarah saya macam mana saya mula ha, uh, mula memasakkan hmm. B. Jadi ini melalui persahabatan. Jadi bukan bukan apa nama dia? Bukan satu perhubungan ha, uh, perniagaan semata-mata. Jadi kita hmm. kita buat ni atas dasar uh, sangat apa ni ada kepercayaan uh, persahabatan. Jadi mudah nak mudahlah nak buat kerja udah nak nak friendship. berurusan. Ah. Ah franchise. Peniaga ni datang kemudian sebagai bonus tuan yeah. dan. Ya yeah, ya yeah, betul. Jadi saya ah uh, uh, jadi dia apa tu? apa-apa uh, hal mengenai V ni memang Uh, dan juga saya jumpa tahun tahun sebelum covid ya okay, tahun bila ya tahun 2019 lah kami di, apa ni Direzekikan nak ke tempat pergi uh, menyertai pertandingan yang di dianjurkan oleh Peter dan Valeria di Slovakia jadi semasa mm -hmm. pertandingan tu dapat juga berjumpa dengan tukang buat busur tu sendiri Mr V pun hadir Uh, Mr. V jadi salah seorang uh, tetamu kehormat lah masa tu uh, Dia pun juga ada sponsor busur Ada sponsor Tak salah saya, saya tak ingat saya ni Ingatan dah Ada <laughs> ni lah apa ni dia Mr. V ada ada terlibat dalam uh, Dalam apa tu Penganjuran jugalah uh, Dapat jumpa Ayuh. Mr. V dan uh, Uh, saya tengok busu-busu daripada daripada uh, yang di apa nama yang dipasarkan di uh, di masuk oleh tuan guru ni ada sijil kan dia dibekalkan bersama sijil. Saya pernah dapat sijil bila saya beli busu uh, ada dulu sijil. Dia keluarkan macam sertifikat uh, apa ni? Uh, Yelah apa ni maknanya macam uh, Untuk waranti Setikit waranti Setikit lah mm -hmm. uh, Tapi mm -hmm. Dah dah orang dah, dah Dah berhenti buat Macam tu Dulu pada satu Satu mm. tahun tu Dia orang keluarkan Tapi sekarang ni Buat masa ni tak ada Dah, dah berhenti uh, Dia orang mm. pun Apa tu Mungkin ini satu Salah satu ciri-ciri tradisional lah Pasal dalam Kalau Produk-produk moden ni Cara dia Pengeluaran dia, cara dia uh, Apa ni uh, Cara dia ber berbeza lah Contohnya lah, contohnya macam Ada orang tanya baru ni, kata uh, Macam soalan dia macam Kenapa tak ada Satu warna yang tetap Kalau, kalau mungkin Untuk Apa tu uh, Warna Atau Sistem nombor... Pada busur... Atau... Contohnya kata... Haa... Uh, katalah contoh... Snake bow... Snake bow... Uh, mm. Dulu asalnya... Semua warna hitam... Lepas tu... Mm. Ada juga dikeluarkan... Ada yang warna biru... Warna merah... Haa... Uh, jadi kalau nak order... Orang kata senang... Dia nak order... Dia nak yang itu... Tetap... Haa... Uh, dia nak warna biru... Dia nak warna hitam... Dia nak warna kuning... Tapi kalau mm. macam busur-busur tradisional... Dia... Setiap busur yang keluar tu... Kalau... Mm. Dibuat eh uh, handmade secara kerja tangan setiap busur yang keluar tu hmm. adalah unik dia tak boleh sama dua busur tu sama sebab dia gunakan bahan dia, selain pada fiberglass ada kayu jadi kayu dia hmm. takkan dia punya urat-urat sama jadi dia dari segi tu kita kita boleh cakap uh, dalam dunia tradisional ni eh uh, orang seni kan jadi tahun ni dia keluarkan sijil tahun depan dia tak keluarkan sijil Jadi <laughs> dia dia masih <laughs> pada <dia, dia> berkembang. <laughs> jadi tapi dia yeah. sentiasa nak improve lah nak improve untuk mungkin lebih sistematik ha, tapi itulah mm. cara dia ha, contohnya mm. saya boleh bagi satu contoh lagi saya juga dulu aktif masak Memasakkan busur saluki busur yang agak mahal lah untuk kita punya mata wang ni Ah ha, dia pun Betul. sama. Ah ha, dia tak boleh nak janji. Dia cakap saya punya busur insya-Allah siap dalam masa setahun. Kalau awak order tau uh, bulan ni, tunggulah lagi 12 bulan baru dapat. Ah ha, itu bulan. pun 12 <laughs> bulan, bulan. Itu pun subjektif. Ah ha, kita kena ambil macam tu. Mungkin mungkin lebih pada tu. Ah ha, atau ya, maknanya benda-benda seni kan. Ah ha, benda seni ni boleh berubah ubah Dia tak ah ha, dia tak hmm tak boleh nak ni lah tak boleh orang tak boleh nak salahkan lah ini kenapa ni nak komplain ke tak boleh ini kita kena ada <laughs> jiwa jiwa tradisional tu lah jiwa, jiwa, seni tu kena ada <laughs> <laughs> benda subjektif kan benda terlalu <laughs> subjektif jadi tu ya. cakap tadi ada, ada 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 sekarang buat masa ni tak ada lah ha, tapi dalam masa ya. depan tu tak tahu ha, mungkin mungkin dia ada yeah, balik saya pernah saya pernah dapat dulu saya beli decorated Turkish bow dua unit Uh, dua-duanya ada ada lah. Uh, tapi dah jual lah busur tu. Dah pernah uh -huh. masuk magazine sekali decorated. <laughs> decorated Turkish bow. Alhamdulillah. Uh, ni ada soalan uh, Tuan Guru ada soalan ni sekejap ya. Uh, daripada uh, mana tadi saya tengok. Ya. Uh. nak tahu hubungan ni. Hubungan dengan daripada Alfian Arif. Uh, salam Tuan Guru. Boleh tak Tuan guru komen tentang perkembangan dan hubungan bersama pemandah-pemandah negara jiran. Seperti uh, oh. bagaimana hubungan bermula ni? Ah ha, dengan negara jiran. Bagaimana? Bermula. Ha, kalau saya tengok tu ada tadi tuan guru ada sebut tadi tahun berapa-berapa pergi dengan modal sendiri ha. tu macam mana tu <laughs> buat time tu. Oh maksudnya mod, uh, dengan ASEAN, ASEAN? Ah ha, soalan macam. daripada ASEAN. Ah ha. Soalannya Nak daripada Ah, ha, daripada sekejap tadi. Mana semua. Alfian Arif kalau tak silap saya. Afian Arif ni kawan saya dari Singapura ni. Ah, ha, so, dia, dia tanya ni dia nak tahu ni, ha, macam mana hubungan dengan pemanah-pemanah negara luar Ah ha, betul ha, kembangan dan hubungan bersama pemanah-pemanah negara jiran bagaimana hubungan bermula tanya ha, beliau tanya ni bagaimana hubungan tu bermula hmm. Bagaimana hubungan bermula uh, uh, melalui pertandingan lah, melalui kita punya penyertaan pertandingan uh, contohnya bagi saya mula pertama sekali masa kita ke Korea tahun 2009 uh, hmm, dari situ kita kenal-kenal dengan pemanah pada uh, banyak negara-negara hmm. mungkin di Korea di dalam 30 negara kot pada asal mula saya pergi dulu 30 oh, mungkin banyak. 30. banyak daripada 20 ke 30 lah makin lama makin banyak mereka memang target hmm. untuk raihkan seberapa banyak negara untuk datang banyak. lah. Uh, yeah. Jadi Uh, sebenarnya kebanyakan event dia punya dia punya trend macam gitu dia nak uh, dia, dia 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 selalu dia dia adakan event tu dengan penganjuran dia tu dengan dapat uh, sponsorship dari pihak-pihak tertentu jadi uh, antara objektif dia dia nak tunjukkan yang dia dapat uh, jemputan yang yang menarik lah yang ramai Banyak negara Jadi Untuk Apa tu hmm, Contohnya kalau dia dapat sponsor, apa, Sponsorship daripada kerajaan Kerajaan memang nak Kalau boleh Dari segi perancungan Dia nak Meramaikan Tetamu hmm. kan ha, Jadi Lebih banyak negara lebih bagus lah Haa tentu hmm. Jadi aa, So, nak jawab soalan tu macam itulah saya mula kenal melalui ni lah melalui pertandingan dan kita ni semua kita cepat berkawan dan ber, ber, jadi sahabat sampai sekarang sahabat kawan baik dah daripada, daripada walaupun daripada pelosok dunia masing-masing ya, daripada tempat-tempat lain sebab kita punya jiwa sama kita ni semua ada satu uh, minat yang sama minat yang bukan saja minat yang sama tapi minat ni minat yang menyentuh aa, menyentuh sanubari bila kita kita buat benda seni. Ha, benda seni ni kan dia apa tu? Dia bersangkut paut dengan kalau kita cakap ada kotak otak kanan dengan otak kiri kita kan ni bahagian seni kita, bahagian yang lebih kepada hmm. apa ya? Lebih kepada kreatif lah kan. Aa. Ha, hati lah hmm. ha, lebih kepada jiwa dan hati kita jadi hmm. ha, mungkin sebab tu ya kita kita boleh klik ha, kita boleh jadi sahabat insyaAllah sebab tu -se umur hidup lah kan ha, insyaAllah Insya ha, apa namanya Insya Ha. Tadi ada ni tu Saya memang ada nampak satu... beza visa... Tadi ada satu persoalan Yang pasal perkataan yeah, yeah. bismillah okay. Allahu haq tu uh, bismillah Allahu haq tu bukan uh, di, diajar oleh Valeria tapi inspirasi cetusan mula apa tu Valeria kata daripada guna visa uh, baik digunakan uh, uh, perkataan jadi tuan guru telah tukarkan uh, daripada visa jadi tuan guru sebut uh, daripada kita guna perkataan-perkataan lain baik kita guna bismillah Allahu haq betul begitu kan ini inspirasi cetusan idea daripada Valeria tukarkan kepada yeah, ya, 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 ya kata Betul, tak? betul. Ha, bukan kata dia sebut Bismillah Allahu Hak, betul kan? Ha, ni daripada sahabat kita ni, Taika uh, uh, Sumaka ni. Ha, sebentar tadi Tuan Haa. cerita zikir mengenai Bismillah Allahu Hak ada dalam Mr. Boga. Ya, ha, tapi Mr. Dengar Zikir ada daripada Imam Samanah. Ha. Itu cetusan idea lah daripada beliau. Daripada tu guna wisa, baik kita pakai uh, perkataan. Ni kita ambil yang dekat dengan uh, Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Zikir lah. Ha. Zikir lah yang terbaik lah. Sekarang ni ada yang pakai sebab kalau, ha, kalau tu sebut, di Turki uh, dia ada dia punya, dia punya rangkap dia tu. Dia ada sebut, saya tak ingat hmm. dia punya. Tapi dia punya maksud tu lebih kurang. Hmm. Uh, kami maksud dia macam kita kita buat niat ni dengan kerana Allah tapi tu hujung hmm. ni dia sebut ya hak uh, maksud dia, ah, dia bukan gitulah ah, ada hmm. dia cakap dalam bahasa tapi maksudnya kerana Taala tapi bila hmm. dia lepaskan tu dia cakap ya ha uh, itu kalau tengok video-video hmm. Turki ada uh, jadi ada persamaan hmm. sikitlah uh. cuma hmm. saya yang saya faham uh, daripada Uh, apa bacaan saya Tak ada satu zikir yang tetap lah Untuk mana ni Jadi ma contohnya macam hmm. uh, dalam, Contohnya dalam kitab Talis tu ada sebut Sayyidina Ali ada uh, Gunakan zikir sekian uh, Habis tu ada juga hmm. yang lain Guna zikir sekian hmm. Tak adalah hmm. Satu Zikir khusus uh, Pokoknya Kita dalam keadaan zikrullah lah uh, Sebab kita dalam keadaan hmm. Tengah ibadah kan uh, Jadi hmm. Uh, ada juga Pemana yang pernah bagi beritahu saya semasa di mana tu dia terus Allah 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 dia pencara fokus dia hmm. macam tu. Uh, jadi itu hmm. tak semestinya. Ini yang saya saya diilhamkan gunakan bismillah Allahu hak tu untuk buat formasi untuk bagi arahan. Hmm. Uh, daripada step uh, step uh, knocking ah uh, loading apa ah uh, Uh, apa? locking apa draw full draw dan lepas dan seterusnya lah alhamdulillah uh. antara uh, gaya manah yang saya sukalah manah performasi uh, tapi dah lama tak buat pancik yeah. sekarang ha. kalau suruh buat sekarang ni memang pancik nak berlari-lari memang berlari, tak, tak dapat uh, alhamdulillah terima kasih pada apa tuan Taker Shumaka tadi uh, su uh, sudi berkongsi dan bertanya dan dapat pencerahan Alhamdulillah, Tuan Guru kita ada ni. Aha, beliau boleh terus buat pencerahan. Jadi sekarang ni di Janda Baik, uh, saya percaya uh, Tuan uh, Guru ada buat kelas-kelas mana betul kan? Ada buat, uh, kalau ada yang ziarah ke Janda Baik, mana ada buat uh, kelas. Ada dijemput guru daripada Indonesia. Contoh macam uh, Habib Qori, Afizan. Dan uh, saya percaya Peter Boga sendiri dengan Valeria pernah pergi ke Janda Baik. Betul kan? A -a Alah, sebelum masuk era covid ni memang ada dulu ha, ha. rancangnya dulu macam gitulah kita nak nak jemput yalah hmm. jemput termasuk juga guru-guru uh, dari luar kan tapi uh, macam kelas pun nak ada tapi lebih kepada kelas apa nama dia private private kelas lah yang kecil, kelas yang kecil, kecil lah berapa orang 3 orang 5 hmm. orang gitu tak, betul, tak betul. ada kelas tetap mingguan betul. Saya cuba juga buat dekat kampung uh, Untuk menarik orang kampung betul. Tapi kurang kurang mendapat perhatian uh, Kurang sikit Kita setakat ni baru buat cabar uh, Pada tahun sebelum covid tu Ada buat semasa maulidur rasul Kita buat betul. event Kita buat peningan dekat masjid Lepas tu kita buat panah sakti juga kat masjid Uh, secara percuma lah untuk menarik menarik minat uh, Allah, tapi masih malam. kurang uh, jadi hmm. masih kurang mungkin sebab hmm. saya, saya tanya-tanya dia orang macam ada pandangan uh, mahal uh, macam ah, kalau dia orang ya. nak masuk nak nak aktif nanti dia orang fikir nak kena beli apa alatan semua macam mahal dia cakap jadi itu dia satu pandangan yang pada dulu memang ada dulu-dulu uh, pun memang ada kita selalu dengar macam tu. Ha, uh, orang rasa kata mahal kan. Uh, tapi dia hmm. kata mahal kalau beli kalau minat memancing, mancing lagi mahal. Mancing dia punya pahala tu beribu-ribu. Ha, hmm. uh, jadi jadi itulah itu terpulang pada masing-masing lah. Tapi ada jugalah hmm. dalam kampung ni yang ah uh, dah, ada, dah ada busur, dah hmm. uh, yang dah hmm. tak apa tak ada ramai. Uh, ada yang, ada lah beberapa orang. Saya percaya dekat janda baik banyak banyak madrasah kan banyak madrasah pondok-pondok macam mana penerimaan uh, madrasah dengan pondok-pondok dekat kita yang tempat tuan guru uh, menetap sekarang ni ah uh, kalau madrasah uh, ada tiga madrasah yang ada program uh, hmm. saya pernah mengajar salah satu madrasah tu habis tu ada satu lagi tu anak saya ajar Abdul Rauf Habis tu, hmm. ada satu lagi tu, Mahat An-Nur. Itu yang dulu Habib Qari pernah sampai ke sana. Habib Qari pernah buat hmm. uh, kursus. Kursus beberapa hari kat situ. Uh, tapi diorang dekat madrasah, diorang bergerak sendiri lah. Jadi, hmm. uh, contohnya masa hari pertandingan yang saya sebut tadi tu, uh, yang aktif ramai hmm. pada geng-geng madrasah ni lah. Uh, ah, contohnya sebenernya. masa temp... Hmm ah ha, panas masa, panas sakti yang keluarkan yang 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 supply team tu pada madrasah lah jadi ada lah hmm. wakil pada madrasah pada Mahal Anur ada pada Rauda Anabawia daripada Al Hidayah hmm. tim team team daripada madrasah hmm. Ha, orang memang kalau nak cerita kalau dari segi yang tapi pasal madrasah ni sebenarnya bukan orang kampung ramai murid-murid daripada luar kan jadi Uh, hmm. Kalau nak cakap orang kampung sendiri Memang tak ramai lagi yang saya tahulah Jadi kalau madrasah hmm. Dari segi Aktif Yang paling aktif Murid-murid uh, uh, daripada madrasah Betul lah Alhamdulillah, ni kita ada masa dan 10 minit lagi, ni kita nak tengok Ni ada soalan daripada Munshi Al-Amin ni, Assalamualaikum uh, Syekh, ada tak zikir khas yang perlu diamalkan sekurang-kurangnya sebagai seorang pemanah sunnah tradisional ni. Ha, beliau tanya ni ada tak zikir-zikir khas ni? Khas. Yang kita perlu amalkan. Ha, ada tak? Dalam... Boleh Tuan Guru Dalam... share? Kalau saya secara peribadi, uh, tak ada. Bagi saya tak ada... Uh, bagi saya tak tak bagi saya sendirilah secara peribadi saya, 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 saya tak ada sedikit yang khusus kita biasa dengar ada orang uh, apa tu orang uh, baca ayat Wama ita, ita, wa ramaita iz ramaita wa Allah ataupun ada, hmm. ada ada satu lagi dalam kitab tafsir tu ada cakap uh, masya-Allah hukana yang itu ah uh, la hawla wala quwwata illa billah uh, habis tu ada Bismillah Allahu Akbar Habis atau, ataupun ada baca Bismillah sebelum baca uh, La <lulah> hawla wa la quwata illa billahil ila azim <-adhim> Atau ada juga baca uh, <lulah> il La ilaha ilah ila anta Semangat <lulah> kaya ini kutu zalimin eh, <lulah in> uh, Atau baca Bismillah hitawakatu Allah Allah uh, Ha, jadi bagi saya tak ada khusus. Uh, yang khusus. tapi bagi saya sendirilah saya dah tak tadi kefahaman saya sendiri mungkin ada tapi saya bagi saya tak ada kot saya pun pernah merujuk kepada guru guru saya aa, guru muzik saya lah bukan guru sekarang ni sebenarnya guru muzik saya pun nak saya dah saya dah angkat sebagai guru memanah saya sebab dia pun ada aa, dia pun pada praktis memanas tapi secara santai. Aa, jadi ha, hmm. saya ambil dia sebagai aa, guru guru saya juga. Jadi bila saya rujuk kepada dia mengenai zikir-zikir dalam mana dia cuma aa, apa nama dia? Dia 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 confirmkan bahawa apa yang saya buat tu bagus dia cakap. Okey kalau you buat hmm. macam itu cakap bagus dia tanya apa hmm. yang saya baca sebelum mulakan saya kata saya baca saya doa saya uh, saya hadiahkan Fatihah kepada uh, baginda Rasulullah SAW uh, para para anbiya para para doa yang biasa kita buatlah kita lafazkanlah kepada hmm. uh, apa namanya uh, uh, im imam masa yang empat habis itu kepada para para hmm. Masyair, kepada guru-guru kita dan juga saya tambah khususan kepada Sayyidina Sa'ad bin Nabi Waqas wa Alul Badar uh, hmm. dan juga kepada uh, satu lagi Syah Mardan Syah Mardan tu uh, kepada uh, Syedina Ali uh, ada jadi uh, saya punya doa macam gitu kalau ataupun ada, ada tambah tambah doa doa sebut sebegitu uh, saya rasa tak ada masalah hmm. lah uh, jadi hmm. saya selalu mulakan contohnya kalau ada kelas saya bu saya akan baca doa tu dan tutup pun dengan doa tu kita buat gitu. Jadi bagi saya dengan amalan tu saya rasa kita punya aktiviti tu insyaAllah selamat. Alhamdulillah. Aa, aa, macam itu selamat. Jadi kita ada hmm. kita bukan sahaja aa, jaga keselamatan dari segi fizikal kita contohnya kita pagarkan kawasan kita ke kita tak bagi orang lalu kawasan ke tapi kita ni ada satu pagar secara rohaniah lah kita minta doa ni kita minta pertolongan Allah kita jaga kita punya sesi panjang kita tengah berlatih uh, sampai habis. Uh, jadi itu uh, mungkin dari segi itu pun kira dari segi itu pun satu bentuk zikir lah, lah juga uh. kita kita berdoa tu kita berdoa juga. Hmm. Tapi semasa memanah tu sendiri uh, saya sendiri saya gunakan uh, Bismillah Allahu Hak tu. Uh, saya memang nak fokus tu yang saya, saya, saya fokus lah. Bismillah. Allah. Oh, hak. Dan uh, tu. Saya saya praktis tu jugalah. Itu, itu tu saya punya personal lah. Saya buat macam tu. Hmm. Uh. Alhamdulillah. Jadi uh, bila kita tengok ni kita perhatikan sekarang ni ramai daripada kita ni kalau nak manah terus pergi lapang sasar terus manah. Tak ada apa tu tak ada nak <laughs> orang kata apa tu nak bertendang sekejap, baca Al-Fatihah sekurang-kurangnya ataupun baca doa uh, dan uh, apa tu ada zikir-zikir yang -zikir tertentu untuk kita <coughs> ambil berkat supaya uh, kita ni, apa tu program kita ataupun permainan kita tu selamat lah. Uh, banyak masa. Dan pertama yeah, sekali, uh, of course, yang saya tertarik, yeah. hmm. yang saya tertarik Jadi tu adalah Allah. Allah. Hmm. Lulu famous. Bismillah, Allah Muak ni famous ada dah sekalian. Uh, tapi memang uh, saya masih dengar lagi kadang-kadang dekat dalam video-video masih ada orang video-video yang baru hmm. ada juga masih disebut lagi jadi mungkin masih berterusan lah. Tapi yang saya lupa Isang sebut it. antara tak, mungkin mungkin pemandangan dah tahu dengan lupa sebelum kita sebab kita bila Pemana ni kita pulang kepada kita sebenarnya tapi kalau diambil ni sebagai ibadah jangan lupalah masuk dengan uh, dengan wudhu dan juga aa, uh, berpakaian seolah-olah kita nak beribadah janganlah pakai seluruh pendek kan aa, uh, biar senonoh lah biar senonoh macam hmm. sesuai untuk uh, ibadah lah uh, dan juga jangan buat benda-benda yang tak kena dengan ibadah contoh ini saya pernah sebut tapi sensitif contohnya merokok sambil-sambil mm. tu merokok ataupun stop kejap merokok bagi saya tak sesuai lah bagi saya aa, bagi saya betul satu perkara yang berat lah kalau kalau dianggap ni sebagai ibadah tapi kalau mm. dianggap sebagai dia ada sukan tak ada masalah lah aa, macam tu jadi aa, <tuh> jadi kalau bila kita, kita sebut apa zikir khusus Bagi saya semua ni Ini semua sebagai zikir Sebab zikir hmm. tu kan Satu Remembrance Kita Kita ingat Hadrat Allah kan Kita Jadi maknanya Semua uh, secara package ni Kita Kita punya Apa nama dia uh, Cara pakaian kita Dengan kita punya wuduk Dan kita Itu semua Sebagai satu Zikir juga Kita beringat hmm. Kan beringat ha. Ha, jadi uh, apa yang boleh buat apa yang tak boleh buat uh, dan sebagainya lah dan apa hmm. dalam semasa kita memanak, jangan uh, apa nama dia uh, kena jangan uh, jangan ada riak jangan dalam kita ada pernah ada sebut kalau terkena jangan kita kena steady je jangan ada riak hmm. kalau, hmm. kalau tak kena jangan rasa marah ah uh, ha, kena hmm. steady sama je natural macam macam tak ada apa-apa lah kan ha, jadi hmm. itu semua sebahagian daripada zikrullah juga jadi, dan latihan lah latihan untuk kita punya diri kita untuk Alhamdulillah Ah ha, ha. ni, ini yang yang kita nak dengar ni daripada guru-guru kita ni ha. biasanya kalau kita tanya penghadangan dengan amalan-amalan dalam -amalan manah ni yang ditekankan pertama sekali adalah adab Adalah adab dan juga tadi saya percaya uh, tuan guru juga uh, ni dah sentuh sikit eh, ni soalan daripada tuan Takeshumaka ni. Macam mana nak dapat ketepatan diri uh, cara tuan. Kadang-kadang saya tersasar juga. Uh, tadi tuan guru ada sebut uh, kalau tak kena a uh, relax saja, tak kena tenang kalau kena jangan nak riak bersorak-sorak steady je ha, relax lepas tu kekalkan steady, dalam Jadi, Allah ya. hmm gitu yes. cuba ni ha, antara soalan terakhir ni ha, sebelum kita <laughs> nak akhiri ha, sembang santai kita malam ni cuba komen sikit maksudnya soalan so, Oh, soalannya macam mana? Tak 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 apa-apa. Tak, berapa, dia, tak dia, jelas. Dia dia tanya tadi, macam mana nak dapat ketepatan dari cara tuan guru. Kadang-kadang saya tersasar juga. Ha, Soalannya macam dari mana nak dapat. Dari segi tek teknik ke dari segi. Yang segi yang biasa. Yang teknik ke apa semua. Lain-lain. Dia kata dia ni tersasar. Jadi dia nak tanya cara tuan guru punya teknik tu macam mana uh, mungkin ada anchor point ke ada apa nama oh, uh, nak ilmu apa semua mungkin begitu masuk soalannya itu itu susah nak tak tak bagi penerangan <laughs> melalui video cakap aja ha, betul, uh, betul. uh, susah sikit nak okay, kalau nak cakap angkat. pasal Uh, okay, saya ringkas, uh, okay, so angkat, uh hmm. kena Latihan kita kita kena latihkan dapatkan form yang betul kita kena latih to be form maknanya contohnya uh, pada mulanya jangan pentingkan sangat ketepatan tu kita jangan fokus hmm. kepada detail lah eh kita kena fokuskan kepada kita punya form bila kita sebut form tu hmm. uh, uh, macam mana kita punya kedudukan anggota badan kita, pergerakan anggota badan kita pada mula sampai pada lep lepaskan anak panah tu. Ha, kita kena ada satu, kita panggil proses ni satu pakai form. Kita kena ada satu form yang konsisten, yang boleh diulang-ulang dengan betul. Ha, tapi maknanya selalu kalau orang terus fokus kepada bus eye, kepada tempat, dia tak tengok form, Nanti kadang-kadang kena, kadang-kadang tak kena. Sebab form dia berubah-rubah. Saya rasa dekat dalam channel baru-baru uh, ni ada dalam channel Awesome Asyari ada uh, Tuan uh, Ustaz Anwar. Ustaz Anwar. Ustaz Anwar hmm. ada ada kursi mengenai teknik memanah uh, turkish. Uh, sekarang ni saya amalkan teknik mana Turkish dan dalam sistem sistem tu dia ada tunjuk dia punya form uh, dia ada dia punya like to be dia uh, contohnya mula-mula pakai pakai band dia tarik pakai getah aja getah. tanpa tanpa busur tanpa anak panah ditarik getah untuk dapatkan form tu dia jadi nanti ada guru check lah Kalau buat sendiri pun Kadang-kadang kita tak tahu mm. Kita mm. Kita tarik Kita Kita latihkan kita punya form tu Dengan getah ya dulu. dulu ha, Jadi kita punya pergerakan tu Konsisten Pergerakan yang betul lah ha, Lepas tu mm. Kita beralih ke Pula ha, Tapi Pokoknya lah Kalau nak cakap secara ringkas lah, eh, Jawapan secara ringkas Kita nak fokuskan kepada form Satu lagi Kali Mungkin tip, Tipnya Uh, okay. Memana moden adalah asalnya daripada mana tradisional. Yang saya diberitahu oleh guru-guru Turki saya, memana moden diambil daripada memana uh, Ottoman. Uh, memana Turkish. Orang cakap Turkish tu maknanya memana, memana Osmania lah daripada daulat Osman, Osmania. Jadi uh, hmm. kita boleh belajar daripada uh, form uh, pemana-pemana moden sebab mungkin kita mana tradisional ni sebab kita masih dalam peringkat uh, kita baru lah masih walaupun kita dah beberapa tahun tapi kita masih mencari-cari mungkin kan eh masih mencari-cari mm -hmm. tapi modern tu dah dijadikan mm -hmm. satu sains dah dah di you know uh, jadi dia, jadi kita boleh ambil kita boleh ambil daripada modern dia punya form tu cuma nak kena Uh, kena betulkan dua tiga perkara je Contohnya dia orang pakai Sekarang kita kebanyakan pemana tradisional Pakai thumb kan Jadi modern pakai three, three finger Habis tu modern juga Dia punya grip ada lain sikit Grip dia tak grip Dia setakat uh, Yelah itu kena tengok. You tengok Kalau saya cakap mungkin tak faham Tengok dalam video-video Dekat YouTube uh, Tapi selain tu Dia punya form keseluruhan tu itu satu form yang sangat baik yang kita boleh ambil. Ah ha, cara dia body form dia macam mana. Tangan dia, tangan kiri dia, katalah dia memang right-hander, tangan kiri dia macam mana dia kena dia kena apa? Dia punya apa panggil ni ya? Eh? Ha, dia punya elbow nak kena saya betul. dekat nak, hmm. ha, nak nak kena apa ni? apa dia panggil, tak in saya nak cakap mungkin macam terminologi mungkin tak faham tapi uh, kalau di, diperhatikan form modern kita boleh di, kita boleh guna pakai ha, uh, itu ni maksud saya uh, boleh guna pakai cuma nak tu, nak apa ni betulkan beberapa point je lah contohnya saya cakap tadi kalau kita pemana tam kita tak tak telah pakai three finger kan ha, uh, dan juga cara grip dia memang dia orang tak grip dia orang setakat hanging aja dia dia sangkutkan aja dia punya bow tu kat dia punya pergelangan antara ibu jari dengan tadi telunjuk dia sebab dia ada kat bow tu dah ada alat, alat lain untuk membantu supaya bow tu stable kan dia ada stabilizer dia dia ada dia punya tali dia dekat yang kalau tengok lah, kalau mungkin saya, kalau siapa tak biasa tengok tu tengok video-video olympic ah ha, itu satu form yang diambil daripada Katanya itu daripada Imam Abu Hashim punya teknik. Salah-salah ha, hmm. salah satu masyarakat. Ha. Hmm. Alhamdulillah. Jadi, Banyak nah. ni. ni. <laughs> Tuan Guru kita nak kongsi ni. Ha, ni ada soalan ni. Last. last. Tadi last. Ni betul-betul last daripada bentara alam. Tuan bentara alam. Ya? Tuan Guru sekarang ni uh, masih buka kelas mana tak? Ha, dia tanya tu. Ada ni. Buka kelas mana ke? Sekarang ni masih lagi buka kelas mana? kan covid namanya tadi tapi tapi sebelum belum uh, masa hmm. start PKP semua memang ada tapi saya buka hmm. eh uh, apa nama dia secara hmm. bukan kelas minggu nah. bukan ah ha, private lah kalau ada permintaan kita buatlah gitu. Hmm. Ha. Mana masih masih aktif mengajar lah kan. Masih aktif mengajar. Tapi dah lama tak mengajar <laughs> lah. Dah 2 tahun. Allah sama lah. Allah, akbar. Masya-Allah. Ha. ini kita ha. uji dengan Ah, kau kau adalah uji contohnya uji. Ba baru ni ada kawan yang duduk di sini datang hmm. kita kongsi-kongsi lah gitu. Tapi itulah hmm. kalau tak mengajar lama memang jadi aa, jadi Karat lah. kekut, jadi kekoklah. Ha. Jadi jadi <laughs> Jadi ilmu ni kalau kita kongsi insya-Allah ada manfaat untuk kita nanti. Alhamdulillah. Betul, betul. Terima kasih banyak. Saya pun Tuan dapat pesan daripada hmm. ini saya nak sebut ni daripada Habib Khori pernah singgah sini dia cakap kalau hmm. kamu dah jadi seorang pemanah memanah itu hmm. adalah satu amalan. Jadi kalau amalan Tuan. tu tak boleh ditinggalkan. Ha, jadi saya memang hmm. sebenarnya sentiasa ingat-ingat dan saya rasa guilty, rasa bersalah. Sebab betul. sangat hmm. sangat kurang buat latihan. Jadi itu satu ni lah. Satu pesanan yang penting daripada hmm. salah seorang guru saya Habib Khori. Ha dia dia, oh, dia, lah. dia pesan macam itu. Ha. Hmm. Alhamdulillah uh, malam ni selama satu jam setengah ada sedikit gangguan almalum lah uh, jauh di janda baik jadi um, satu perkongsian dan nasihat-nasihat serta -nasihat amalan-amalan minta halal lah daripada Tuan Guru untuk kami semua amalkan lah. untuk kami semua amalkan untuk kita semua jadi mana-mana dan mana Rasulullah uh, tersenyumlah melihat uh, semua daripada ha. ni menghidupkan kembali sunnah-sunnah ha. yang uh, apa um, yang hampir pupus tapi hidup semula insyaallah untuk kekuatan ha. kita semua uh, dan untuk gunaan kita semua pada suatu masa nantilah insyaallah uh, dan uh, terima kasih Daung Ladi uh, insyaallah ada masa kita jemput lagi uh, dengan tajuk-tajuk yang lain insyaallah dan uh, uh, semoga dengan ini kita dapat kenallah antara uh, hamba Allah yang aktif dan masih aktif dan dua tahun 20 tahun lebih berjuang untuk memartabatkan sukan panahan tradisional Malaysia di tanah air kita dan kita cukup bangga ada uh, darah besar walaupun uh, dengan keringat uh, beliau sendiri dengan ahli keluarga beliau pergi ke sana kemari dengan busan tradisional uh, sehingga hari ini uh, katanya tadi uh, tak perlulah beliau ni dah uh, apa nama aktif lagi dengan media sosialnya FB-nya uh, dapat uh, semua sebut fenomena memanah ni, manah tradisional, fenomena jadi kena dibandingkan dengan panahan tradisional mungkin agak mahal dan memanah, manah, uh, memanah muat agak mahal bandingkan dengan panahan tradisional Panahan tradisional sekarang ni mungkin yang bawah seribu 1000 pun dah boleh manah. lima 500 dah boleh manah. Tapi kualitinya aa, jangan sebut lah. Jika nak dibandingkan dengan kualiti yang terbukti. Jadi terima kasih aa, Tuan Guru aa, atas kelapangan masa dan waktu. Aa, jika ada salah dan silap daripada pihak kami, macam biasa, rasa lemah. Aa, kita ni manusia rasa lemah dan insyaAllah kita akan berusaha untuk jadi lebih kuat dari hari ke hari lah. Jadi kita tutup uh, majlis kita dengan tasbih uh, kafarah dan surah wala wa asri. Bismillahirrahmanirrahim. Wala wa asri. Wa wa bi wa Alhamdulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kepada sahabat semua Di like dan berkongsi Alhamdulillah